Hai, okay. So ramai sangat yang tanya saya macam mana saya menjaga badan saya selepas melahirkan anak secara caesar. Okay, so hari ini saya nak share dengan korang. Okay, sebenarnya nak jaga badan taklah susah pun. You guys pun tahu kan, saya memang jenis buat makan dan saya enjoy dengan apa yang saya makan. Okay, so kalau saya tahu itu kelemahan saya, bila kita makan, badan kita confirmlah naik. Betul tak? Tambah-tambah bila kita dah beranak, kita meningkat usia, metabolism dalam badan kita makin rendah. So bila rendah, apa yang terjadi? Bila you makan, makanan tu bertukar menjadi lemak. So itu kelemahan saya. So saya cari satu suplemen yang boleh bantu saya untuk kekalkan bentuk badan saya. Semakin hari semakin langsing, semakin hari semakin muda. Okay, so inilah rahsia dia. Glam V. Setiap pagi you guys kena makan dulu sampai kenyang. Hatilah apa yang you nak makan sebab produk kita memang tak ada pantan larang. You bacuhlah dengan air tuang ke, air sejuk ke, ikut keselesaan you guys, okey? You bacuh dalam shaker lagi memudahkanlah, okey? So, letak air. Shake, shake, shake. Glam V ni kebaikan dia, dia boleh meningkatkan metabolism, dia boleh memberi you guys tenaga dan tanpa you sedar you minum, badan you makin langsing, okay? Badan you makin slim, badan you makin bergetah, macam anak dara. Rasa dia coklat yang pekat dan sedap. Okay, minum je setiap pagi selepas you dah breakfast. Bismillah. Rasa sedap sangat. Inilah rahsia saya, setiap hari sentiasa berkeyakinan cantik dan menarik.